EA Sports. It's in the game. Incomplete. Set. 35. 34. 24. 30. Hut. Incomplete. Incomplete. Set. 45. 44. 24. 36. Incomplete. Green. 35. Hut.
It's good. Set. 34. 34. 4. Incomplete. Incomplete. Set. 25. 25.
What? It's good. Four. Blue. Four. Five. 30. What? Four. Four. 34. What? Set. 34. 36. Blue. Four. 44. Blue. Blue. Five. 34. 4. 5. 5. 4. What?
34. 44. 25. Blue. 26. 45. 5. 4. No good. Incomplete. Complete. Set. Blue. Put.
Incomplete. Set. Green. 4-6. Green. Incomplete. Incomplete. Set. 24. 4-6. 24. Incomplete.
30. Putt. Incomplete. Set. Putt. Five. Putt. Putt. Set. Board. Four. Set. 26. Putt. Set. Putt. Incomplete. Incomplete. Set. Four. Six. Four. Four. Putt. It's good. Five. Red. Putt. Set. 24. Four. 24. Five. Putt. Four. 26. Set. Blue. Putt. Incomplete. Set. 24. Putt. Incomplete.
Incomplete. Set. Red. 4. Green. 34. Touchback. Incomplete. Set. 24. Incomplete. Incomplete. Set. Green. Hut. Set. 24. 34. 34. Five.
34. 5. Red. 4. 6. 4. 4. 5. 4. Hut. Hut. Incomplete. Set. Blue. Hut. 34. Incomplete. Set. Hut. Hut. Incomplete. Set. 24. 34. 4. Hut. Incomplete. Interception. Set. 34. Four. Blue. 34. 4. 5. 36. 4. 4. 4. 4. Hut. Six. Hut.
you were there.